Assalamualaikum guys. Okey, bertemu lagi kita di dalam channel The Arclan. So, ada tak anak-anak korang yang menggemar We Be Best? Suka We Be Best? We Be Best. Kartun dekat apa channel Cartoon Network dekat Astro. Kalau macam anak saya Rafan, dia memang menggemari We Be Best eh. So, korang boleh hadiahkan dia orang makanan dekat depan ya, vitamin gummy yang ada tema We Be Best. So, kalau korang yang tak kenal We Be Best ni, yang walaupun anak korang minat tapi korang tak kenal sebenarnya, We Be Best ni dia ada 3 watak lah eh. Dia ada 3 watak. Okey. Ni beruang yang coklat ni, lepas tu dia ada beruang panda, lepas tu dia ada beruang polar bear. So, beruang ni beruang coklat, beruang biasa dari hutan tu. Ni beruang panda yang kat China makan buluh tu. Yang ni polar bear lah. Borong dekat ais kutub utara sana eh. So, tiga ni kartun dekat apa, Cartoon Network. Diorang ni sahabat baik lah. So, banyak ragam-ragam diorang dalam kartun tersebut. So, kalau mak bapak yang kenal We Be Best ni lagi bagus. Korang dah kenal watak-watak ni. Dia ada tiga beruang kat depan ni. Dan anak-anak korang kalau menggilai watak ni, apa kata korang belikan vitamin gummy kat diorang eh. Samro bagilah benda yang berhasiat ni. So, dan dia ada watak kegemaran, lagi dia suka nak makan eh. Okey, kita pergi kepada pack yang pertama. So, kalau tengok dekat sini, ini yang saya cakap tu, Cartoon Network We Be Best. So, daripada brand Super Kid, vitamin gummy for children. So, dia boost immune health. So, dekat tiga-tiga ni dia ada lain-lain tau. Ni vitamin C dan zinc, yang tu multivitamin, yang ni omega 3 fish oil. So, saya pergi kepada yang pack yang beruang coklat ni dulu. Kalau dekat kartun, nama dia Grizzly eh. Grizzly. So, dia mengandungi vitamin C dan zinc gummies. So, dalam ni ada, isi dia ada 415 fruit pastil, seberat 3 gram, rasa strawberry. Okay. So, memang dekat depan ni jelas tema watak Grizzly. Okay, boost immune system. So, kat belakang ada 3 watak tu lah. So, ni kalau watak dia, nama dia ni Grizzly, ni Panda, ni Ice Bear. Polar Bear ni nama dia Ice Bear lah. Kita tengok kat sini eh, Make your kid the super kids. Oh, ada dia bagi tahu juga ni, to avoid melting, store below 25 degrees. So, what we have, so dalam ni, pack ni, dia cakap tadi vitamin C plus zinc kan. So, dia ada vitamin C lah. So, vitamin C ni bagus ya. It's an important vitamin and antioxidant that the body uses to keep you strong and healthy. Vitamin C can help fight cold and relieve and reduce the duration and severity of cold symptom. So, bagus ya, dia antioxidant, bagi anak kita sihat, susah tak jatuh sakit lah. Demam pun cepat baik. So, zinc is essential for children's normal growth and development. It involved in strengthening the immune system, protecting the digestive system. So, bagus juga zinc ni untuk tumbesaran anak kita, di samping apa, digestive system lah, sistem pencernaan anak-anak kita, immune system pun ditingkatkan juga. Okay, so dalam ni mengandungi vitamin C dan zinc. So, Super Kid Vitamin Gummy is a soft gelatin candy to be consumed as a part of healthy and varied daily diet to be consumed under adult supervision. So, ni perkataan biasa je lah. Okay. So, ni saya, okay, ni paling penting eh, halal. So, jangan risau, dia halal eh, buat kat Malaysia. So, owner, okay ni, Linok Health Product Sinar Bahat, okay, Selangor eh. Ni nombor telefon diorang kalau korang ada apa-apa nak tanya. Okay. So, ni ingredient lah kalau korang nak tahu. Ada energy, fat, protein, carbohydrate, protein, vitamin C and zinc. So, ni dos dia eh. Tapi tak ada bagi anak korang makan banyak-banyak lah, sebab dia ada vitamin kan, vitamin dengan zinc. So, next pack yang seterusnya, kita pergi kepada pack ni. Tadi dia kat warna oranye, yang ni dia macam warna pink-pink sikit eh. So, watak ni watak polar bear, watak panda.
So balanced nutrition, nutritional support. Tadi immune system eh. So we bear juga super kit. Multivitamin eh, dalam ni ada multivitamin, ada lysine and ada mineral and gummies. Sama juga 15 fruits pastille, darab 3 gram berat dia, perasa strawberry. So jom kita tengok apa ada dekat dalam ni. So make your kit the super kids. So what we have, so dalam ni ada multivitamin, vitamins and minerals boost the immune system, support normal growth and development and help cells and organ to do their job. So dalam ni ada lysine juga. Lysine is an essential amino acid, is needed for proper growth and bone development in children. Tapi lysine katanya penambah selera makan kan. Mineral support many bodily function and are essential for the proper growth and development of children. Deficiency of mineral may slow down the growth of children. So yang ni daripada balanced nutritional support eh, dia nak lengkapkan pemakanan anak-anak kita eh. So multivitamin ni ada dekat dalam sayur-sayur ni semua. So memang ni lebih pada tumbesaran eh, support normal growth. Yang ni pun proper growth and bone development untuk tulang anak kita, kuatkan tulang anak kita. Dan mineral lah, proper growth development. So ni nutritional info dia kalau korang nak tengok. Oh, dia ada lysine. Lepas tu vitamin dia ada B1, B2, B6, vitamin A, vitamin E eh. So vitamin C tak ada kat sini lah. So nak makan vitamin C kena beli yang ni tadi eh. So dia ada B1, B2, B6, A dengan E. So mineral dia ada iron, magnesium, zinc. Oh, kat sini zinc. Yang ni pun tak ada zinc juga. Jom kita tengok compare zinc dia. Okay, tapi yang ni zinc lagi tinggi dos lah, 7.5 mg. Yang kat sini cuma ada 0.15 mg eh. Tapi kat sini dapat iron and magnesium lah. Ni semua zinc saja. So kita dah tengok dua ni. So yang terakhir ice bear. Ice bear ada ikan pun. Dia berdiri atas ikan. Okay, yang ni berdiri atas apa ni? Macam perisai ya. Ni berdiri atas strawberry, yang ni berdiri atas ikan. Oh yelah, sebab ikan omega 3 and fish oil eh. So minyak ikan lah, so tema ikan lah. So ni ada ice bear beruang warna putih ni. So apa dia punya, dia punya function ni, optimal brain development. Oh, dia lebih kepada untuk perkembangan otak anak kita eh. We be best vitamin gummy for children super kids. So omega 3 and fish oil with DHA and EPA gummies. So ada sama juga 15 fruit pastille, darab 3 gram perisa strawberry eh. Okay, jom kita tengok dekat dalam, dekat belakang apa khasiat yang ada. So make your super kit the super kit. Okay, what we have, first dia ada DHA dalam ni eh. DHA can support brain and eye development and function because DHA make up a large portion of the brain and the retina of the eye. A deficiency could impair the development or function of this organ because DHA make up a large portion of the brain and retina of the eye. Oh, kalau kurang DHA ni mungkin akan efek pada otak dan perkembangan mata anak kita eh. Okay, then kita ada omega 3 can help increasing children cognitive function, focus, math and reading skill, promote positive mood and mood stability. Oh, omega 3 bagus untuk pembelajaran anak kita eh. Cognitive function lah, math, focus and reading skill. So bagus juga ni. So ada DHA, ada omega 3. Okay, then ada EPA. EPA can help in mood, well-being and depression in children. Oh, ni menenangkan anak kita eh. Dari segi emosi lah. EPA can also help in term of skin allergy and inflammation in children. Oh, EPA pun boleh mengurangkan allergy anak-anak kita eh. So, fish oil mana? Omega 3, fish oil. Fish oil tu adalah fish oil DHA and EPA eh. Mungkin lah. DHA and EPA. So kita tengok dia punya ni sekejap. Halal juga eh. So dia ada omega 3, ada EPA. Omega 3 oil, plant. EPA, DHA kat mana? Tak faham.
faham juga lah. EPA kena baca lanjut ni. Kat sini ada DHA pula ke? DHA tak ada dos, so dia tak tulis nutritional info. Tapi kat sini main dia ada DHA, omega 3 and EPA eh. So ni pun bagus, ni bagus untuk brain. So ini bagus lebih pada pemakanan, ini bagus untuk boost immune system eh. Boleh beli tiga-tiga lah eh. So, tapi bagus macam ni eh, sebab dia untuk brain development. So saya rasa saya nak buka satu, nak tunjuk kat korang macam mana rupa pastil ni. Gunting. Ni ada gunting dia. Okay. Dia ni zipper lock eh. So kalau anak korang tak habis, boleh zip balik. Boleh tekan lah. Boleh simpan eh. Dia tak cair, cuma kena simpan bawah 25, jangan panas sangat. Gamis memang tak boleh panas, nanti dia cair. Okay, jom kita tengok rupa dia macam mana. Okay, korang nampak macam tu. Okay, ada salut gula-gula eh. Okay, saya ambil satu. Okay, ni rupa dia. Okay, gula-gula kenyal, gamis, persis strawberry, warna pun warna pink. Okay, dan ada gula eh. Saya rasa tu gula, ada saluti dengan gula eh. So macam gamis yang biasa kita tengok. Okay, so itu dia sahaja untuk review makanan kegemaran baru Afan. So harga dia ni, mak dia yang belikan untuk Rafan eh. Mak dia pergi Watson hari tu. So ibu Rafan beli ni, tak silap harga dalam RM10 satu paket tu. So dalam ada 15 lah. Tapi jangan bagi buat macam gula-gula lah. Benda ni kan ada vitamin, dia macam makanan tambahan lah, suplemen. So kita kena kawal lah. Mungkin satu hari satu pastil atau dua. So, tapi kalau dah makan tiga-tiga ni, satu ish lah saya rasa cukup memadai. Sebab dekat packaging pun dia tak ada tulis dos. Okay, sebelum ni Afa makan Devil Super Kit juga, yang kata SpongeBob eh. Watak yang kata SpongeBob tu pun ada bayi watak dia, dia pun ada gamis dia juga. Tapi tu saya lebih pada DHA lah. Yang ni lebih bagus, dia ada each watak ada fungsi berbeza. Ni ada omega 3 dengan fish oil, ada DHA, EPA. Ni ada vitamin C plus zinc. Ni ada multivitamin eh. So setiap watak Ubi Bebel ni dia ada fungsi berbeza. So ni watak panda, watak grizzly dan watak ice bear. So jika anak korang peminat We Bear Bears, so saya sarankan untuk beli ni. So dia dah dalam apa, dalam masa yang sama, dua dalam satu lah fungsi dia. Kita boleh bagi hadiah yang dia suka, dan dia boleh menarik minat untuk anak-anak makan makanan yang berkhasiat eh, makanan tambahan yang berkhasiat. Okey, saya rasa itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. We Bear Bears Pastil, makanan kegemaran Afan yang terbaru. Sampai jumpa lagi di review akan datang. Jika suka video ini, tekan button like, tekan button share dan komen di ruangan bawah. Dan jangan lupa untuk consider subscribe channel The Arclan dan tekan button notifikasi untuk tidak ketinggalan apa-apa video daripada The Arclan eh. Okey, sampai jumpa lagi di review akan datang. Assalamualaikum.